Cuaca tidak menentu, masyarakat diminta sentiasa bersedia hadapi banjir. Assalamualaikum dan salam sejahtera saudara. Anda bersama saya Nurul Alis Adil Akhbar untuk berita tengah malam malam ini. Saudara, kita mulakan dengan perkembangan banjir di Kedah. Sehingga pukul 11 malam tadi, penduduk yang terjejas banjir terus meningkat. Tiga lagi pusat pemindahan sementara banjir PPS ditambah menjadikan 12 PPS aktif dibuka melibatkan 5 daerah yang menempatkan 194 keluarga daripada 723 penduduk terjejas banjir. Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri Kedah dalam kenyataannya memberitahu PPS baharu dibuka di SK Tualang di daerah Pokok Sena, SK Haji Wahab di daerah Kota Setar dan SMK Chang Lun di daerah Kubang Pasu. Manakala di daerah Pendang, dua PPS aktif dibuka iaitu Dewan Cenderawasih menempatkan 22 keluarga daripada 68 penduduk dan PPS Dewan Rakan Sukan Tanah Merah menempatkan 48 keluarga daripada 218 penduduk. Juga di daerah Pokok Sena, dua PPS dibuka di Surau Kampung Permatang Limau menempatkan 8 keluarga daripada 25 penduduk dan PPS SK Tualang, dua keluarga ditempatkan daripada 9 yang terjejas. Sementara itu, di daerah Kota Setar, sebanyak 4 PPS dibuka iaitu di PPS SK Langgar menempatkan 23 keluarga daripada 80 penduduk yang terjejas banjir. PPS Suka Menanti dengan 21 keluarga daripada 59 penduduk. PPS SK Darul Hikmah, 28 keluarga daripada 106 penduduk. Dan seramai 24 penduduk daripada 5 keluarga ditempatkan di PPS SK Haji Wahab. Dua PPS dibuka di daerah Kubang Pasu iaitu di PPS SK Dewan Kampung Tradisi Lembah Keriang yang menempatkan seramai 106 penduduk daripada 29 keluarga dan PPS SMK Chang Lun yang menempatkan seramai 13 penduduk daripada 3 keluarga. Di daerah Baling, dua PPS dibuka iaitu di PPS SK Siong menempatkan 7 penduduk daripada 4 keluarga dan PPS Tunku Putra melibatkan 8 penduduk daripada sebuah keluarga. Dalam pada itu, di Perlis, jumlah penduduk terjejas banjir yang dipindahkan ke PPS menurun kepada 49 mangsa dari 14 keluarga berbanding 108 orang petang tadi. Ia setelah dua PPS iaitu di Dewan Orang Ramai Kampung Kok Klang ditutup jam 2.30 petang, manakala PPS Masjid Kampung Banggol Sena pada jam 9 malam tadi. Menurut Pengarah Jabatan Kebajikan Masyarakat Negeri Muhammad Hazam Ismail, banjir yang melanda sekitar Arau mulai surut menjelang lewat petang tadi dan cuaca kembali cerah tanpa hujan. Ujar beliau, jika keadaan bertambah baik, PPS yang masih beroperasi iaitu di SK Arau turut dijangka akan ditutup menjelang tengah hari esok bergantung kepada cuaca pada malam ini. Situasi akan dipantau dari semasa ke semasa sebelum sebarang keputusan diambil. Semua petugas terlibat masih dikekalkan melihat kepada keadaan banjir terkini di Arau. Di Johor, sebuah pusat pemindahan sementara PPS Sekolah Kebangsaan Melayu Raya dibuka di Pekan Nenas Pontian, Johor 9 malam tadi. Ia berikutan banjir kilat melanda Kampung Pai Embun yang menjejaskan 18 penduduk daripada 4 keluarga. Exko Kesihatan dan Alam Sekitar Arvidyanathan dalam kenyataan memaklumkan pemindahan melibatkan 3 lelaki, 8 wanita, 6 kanak-kanak dan seorang warga emas. Banjir dipercayai akibat hujan lebat berterusan lebih 2 jam yang berlaku sejak petang tadi.
Manakala di Melaka, jumlah penduduk terjejas banjir yang dipindahkan ke tiga pusat pemindahan sementara PPS di daerah Alor Gajah semakin menunjukkan penurunan. Menurut Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Melaka, jumlah penduduk yang masih berada di PPS ialah 141 individu daripada 36 keluarga berbanding seramai 146 penduduk petang tadi. PPS Sekolah Kebangsaan Durian Tunggal kekal menempatkan seramai 26 penduduk. PPS SJKC Sinwa seramai 73, manakala PPS Dewan Jeperun Durian Tunggal 42 orang. Beberapa kawasan di daerah Alor Gajah kembali dinaiki air selepas hujan lebat pada petang Isnin. Beberapa daerah di Melaka dinaiki air sejak 20 Oktober dan berterusan sehingga 26 Oktober lalu, menjejaskan hampir lebih 1,000 penduduk. Sekiranya kita membaca sesuatu sumber berita, bacalah kisah sepenuhnya, bukan menilai sekadar tajuk berita. Ia mungkin boleh mendorong kita membuat tafsiran yang salah dan juga pastikan sumbernya mempunyai reputasi yang baik, dan ingat, kongsi fakta bukan kabar angin. Perhatikan berita yang anda perolehi sama ada dari sumber yang tular, dikongsi kenalan atau ahli keluarga anda. Selalunya, berita yang palsu atau sumber yang tidak sahih akan membuat kesilapan ejaan, reka letak yang janggal atau menggunakan pemilihan bahasa yang negatif serta beremosi. Semak sumber rasmi dan bandingkan maklumat yang anda perolehi. Bersua kembali. Saudara, kerajaan sedang merangka aspirasi pelaburan nasional NIA baharu dalam usaha menarik pelaburan strategik berimpak tinggi. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata inisiatif itu juga berupaya meningkatkan daya saing negara dalam perdagangan global. Bagi memastikan Malaysia terus kekal relevan sebagai rakan dagang dan destinasi pelaburan pilihan, MITI sedang merangka aspirasi pelaburan nasional baru untuk menarik pelaburan yang strategik dan mempunyai nilai impak ekonomi yang tinggi. Keupayaan ini akan menyokong dan menggalakkan integrasi di antara industri tempatan dan rantaian bekalan serantau dan global. Beliau menyampaikan ucap tama Majlis Anugerah Kecemerlangan Industri AKI 2020 berlangsung di Ibu Negara. Turut hadir Menteri Kanan, Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Datuk Seri Muhammad Azmin Ali. Syarikat Johor Port dinobat sebagai penerima utama Anugerah Perdana Menteri disampaikan Datuk Seri Ismail Sabri. AKI 2020 mengiktiraf syarikat dalam sektor pembuatan dan perkhidmatan berkaitan yang mempamerkan kecemerlangan dalam operasi meliputi kepimpinan, strategi perniagaan dan tadbir urus tenaga kerja. Bagi memeriahkan sektor pelancongan domestik, Kerajaan Negeri Johor memperkenalkan baucer pelancongan Johor bertujuan menggalakkan kehadiran pengunjung ke negeri itu. Exco Pelancongan Belia dan Sukan, Dato' On Hafiz Ghazi berkata Kerajaan Johor memperuntukkan 1.5 juta ringgit bagi baucer yang dilengkapi tiga pakej utama iaitu alam sekitar, hiburan keluarga dan warisan budaya. We want to be also ready for the international market yang saya rasa tak lama lagi. Yeah. Itu pandangan kami. So in terms of the domestic market, saya nampak memang ada ramai yang mula sudah datang ke Johor. Contoh kat JB pun, dekat Iskandar Puteri, dekat Desaru dan sebagainya, even in Muar, the hotel industries are picking up.
Beliau berkata demikian selepas majlis pelancarannya di Iskandar Puteri, Johor Bahru, Johor. Baucer bernilai RM100 itu boleh dimuat turun menerusi aplikasi Johor Tourism Interchange dan boleh mula ditebus Jumaat ini. Kolaborasi strategik MARA Corporation Sdn Bhd dan Talent Corp Malaysia Bhd mencipta lebih 2,000 peluang pekerjaan profesional. Jelas Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Seri Mahathir Khalid, ia mewujudkan projek khas yang fokus kepada pembangunan modal insan dan kebolehpasaran graduan dalam ekosistem MARA. Membolehkan bahawa turut disasar graduan daripada keluarga B40 dan luar bandar sebagai laluan kerjaya dalam pelbagai industri. Membuat jalinan kerjasama menyokong usaha kerajaan untuk menurunkan kadar pengangguran di Malaysia. Mengoptimalkan inisiatif yang sedia ada dalam talent corp seperti MyNext, Nurturing Expert Talent, Structure Leadership Program, SIC, Talent Mobility, Semester Break Program, Young Available Student, YES, dan juga Kesan Siswa. Ini yang ada dalam Talent Corp. Beliau menyaksikan majlis menandatangani memorandum persefahaman antara MARA Corporation dan syarikat Talent Corp di Ibu Negara. Expo Teknologi dan Inovasi MTEX 21, Lembaga Teknologis Malaysia bakal menjadi platform mencapai sasaran 45% pekerja berkemahiran tinggi menjelang 2030. Jelas Menteri Sains Teknologi dan Inovasi Datuk Seri Dr. Adam Baba, ketika ini peratusan pekerja berkemahiran tinggi di Malaysia sebanyak 28.6%. Target kita ialah kepada mereka yang benar-benar menyertai dan juga berupaya dalam penyenaraian MBOT lah, iaitu Malaysian Board of Technologies. Kerana dalam MBOT ni dia ada taraf TS atau TC lah, yang mana ini pengiktirafan untuk mereka meningkatkan keupayaan hingga ke peringkat sejana dan juga PhD. MTEX 21 bermula 25 Oktober hingga 28 Februari 2022. Bank Rakyat menyumbang sejumlah RM200,000 kepada Yayasan Prihatin Nasional Prihatin bagi menyokong pembangunan usahawan di bawah program transformasi Asnafpreneur TAP. Program tersebut diperkenal bagi memberi sokongan kepada usahawan asnaf yang terjejas dan ingin menambah baik kehidupan mereka. Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Tan Sri Noh Omar berkata TAP akan menjadikan usahawan asnaf lebih berdaya saing melalui bantuan dana, latihan keusahawanan dan keperluan perniagaan daripada agensi di bawah kementeriannya. Bank Rakyat menggunakan peruntukan duit zakat. Duit zakat daripada Bank Rakyat, inilah yang kita beri kepada Yayasan Prihatin untuk diuruskan, beri kepada asnaf-asnaf usahawan. Sebab itu dipanggil program ini Asnaf Entrepreneur. Sebab kita nak bantu asnaf-asnaf ini yang dah berniaga dengan togan kata kita, daripada penerima zakat akan menjadi pembayar zakat. Beliau berkata demikian dalam sidang media pelancaran program transformasi Asnafpreneur. Buat permulaan, Prihatin merancang untuk menyalurkan peruntukan tersebut kepada 100 usahawan asnaf terpilih di sekitar ibu negara. Inisiatif Wanita Bangkit oleh Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat KPWKM yang dimulakan pada 1 September lalu mendapat sambutan menggalakkan. Inisiatif ini membantu seramai 1,744 wanita mendapat peluang pekerjaan dan menjana pendapatan setakat 31 Oktober. Melihat kepada sambutan yang begitu baik, Menterinya Datuk Seri Rina Harun yakin angka tersebut akan melebihi sasaran menjelang pelancarannya pada awal Disember kelak.
Inisiatif tersebut bukan sahaja disertai suri rumah dan ibu tunggal yang terkesan akibat COVID-19, malah ia juga berjaya menarik penyertaan golongan lelaki. Pelaksanaan inisiatif Wanita Bangkit itu dapat membantu wanita khususnya mencari jalan keluar daripada kesempitan hidup dan bangkit maju untuk meningkatkan taraf ekonomi, apalagi mereka yang terkesan akibat pandemik COVID-19. Target saya sebenarnya 2,000 je. Tapi saya kira belum dilancarkan lagi pun kita dah capai 1,744. Jadi saya kira akan lebih ramai lagi mereka yang akan mendapat manfaat lagi. Kita ada seminar wanitabangkitberniaga.com ya, di mana yang akan diadakan secara percuma 26 hingga 28 November ini, yang saya dimaklumkan sekarang penyertaan untuk menyertainya sudah pun mencecah lebih daripada 5,000 orang. Datuk Seri Rina ditemui pada majlis kolaborasi bersama rakan strategik Wanita Bangkit at KPWKM di Puncak Alam. Cadangan pembangunan perumahan baharu untuk penduduk rumah panjang Bukit Kiara di Ibu Negara akan diberi pertimbangan wajar. Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Seri Dr. Shahidan Kassim memberi jaminan isu berkenaan akan diselesaikan supaya nasib penduduk di kawasan itu terbela. Jelas beliau, pihaknya akan mengadakan perbincangan minggu hadapan bagi mengetahui perkara berbangkit antara pihak-pihak terlibat. Yang penting pertama sekali penduduk di sini mesti diberi pembelaan. Kemudian yang keduanya tentang protes ataupun pandangan daripada mana-mana pihak lain diambil ingatan, tetapi kita tak bolehlah membuat perkara-perkara yang boleh merugikan kehidupan mereka. Mereka ni wajarnya diberi pembelaan dari lebih lama lagi daripada dulu lagi. Tetapi mungkin oleh kerana protes hasilnya sini, maka benda ini tidak menjadi kenyataan. Saya tidak mahu benda ini berpanjangan. Kita kena selesaikan. Datuk Seri Dr. Shahidan memaklumkannya selepas menyampaikan sumbangan wang tunai dan bakul makanan sempena perayaan Deepavali kepada 100 keluarga di Rumah Panjang Bukit Kiara di Ibu Negara. Media sebelum ini melaporkan penduduk akan menerima rumah ganti apabila mereka dipindahkan dari kawasan sekitar yang dibangunkan ke rumah panjang berkenaan. Bagaimanapun, sehingga kini penduduk terlibat masih menetap di kawasan tersebut. Sebanyak 1,500 kit Deepavali disalurkan kepada masyarakat India sekitar daerah Ampang petang tadi. Menteri Perusahaan Perladangan dan Komoditi Datuk Zuraida Kamarudin berkata ia diadakan bagi membantu golongan berkenaan membuat persiapan sambutan Deepavali tidak lama lagi. Tambah beliau, yang juga ahli Parlimen Ampang itu, dengan adanya bantuan yang diberikan dapat meringankan beban penerima. Pada hari ini saya dapat turun ke kawasan Ampang kerana memang menjadi tradisi kami di Ampang. Setiap perayaan kita akan memberikan sedikit sumbangan untuk berikan kegembiraan kepada masyarakat di Ampang. Jadi pada hari ini khususnya ada sambutan hari Deepavali, iaitu hari Pesta Cahaya. Dan sempena dengan Pesta Cahaya kali ini amat bermakna kerana kita dalam keadaan pandemik. Sumbangan yang kita beri, setiap tahun memang kita beri, dan adalah barang-barangan untuk masa kan juadah atau kuih-kuih apa ni masyarakat India, muruku, rempah-rempah ratus untuk mereka masak kari dan sebagainya. Jadi itu di antara apa ni barangan yang kita bekalkan, dan juga ada beras dan gula juga yang kita beri juga kepada mereka. Alhamdulillah. Beliau berkata demikian kepada media selepas program sumbangan kit Deepavali di Ampang. Nilai denda yang dikenakan hasil daripada aktiviti penguatkuasaan yang dilakukan oleh Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP Negeri Sembilan meningkat 100%. Exco Kesihatan Alam Sekitar, Koperasi dan Kepenggunaan Negeri S. Virapan berkata perkara tersebut hasil daripada penguatkuasaan ketat meski dalam tempoh pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Kita memang ambil tindakan tegaslah semasa walaupun PKP, kita melakukan penguatkuasaan dan mengambil tindakan terhadap apa-apa kenaikan harga barangan. Sebab kalau kita lihat dekat sini memang nilai dia tinggilah denda.
memang kita buat strict lah dengan pelaksanaan penguatkuasaan. Tambah beliau, denda paling banyak dikutip di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Beliau berkata demikian di Majlis Pelancaran Skim Harga Maksimum Musim Perayaan SHMMP di Pavali 2021, Peringkat Negeri 9 di Senawang. Antara barangan terlibat SHMMP adalah seperti ayam hidup, daging kambing biri-biri import bertulang, telur, kelapa parut dan cili merah. Untuk rekod, nilai denda sehingga 31 Oktober 2021 adalah sebanyak RM1,340,000 hasil daripada 38,633 aktiviti penguatkuasaan pemeriksaan premis berbanding nilai denda keseluruhan pada tahun 2020 iaitu sebanyak RM140,000 melalui 44,220 pemeriksaan premis yang dilakukan. Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ menyumbang sebanyak RM4.2 bilion kepada negara melalui kutipan hasil sepanjang tahun lalu. Ketua Pengarahnya, Datuk Zailani Hashim berkata sebagai pendaftar dan pemeriksa kenderaan bermotor, JPJ telah menyediakan pelbagai perkhidmatan yang berkualiti sejak ia mula beroperasi pada 1 April 1946. Tambahnya, ia termasuk menguruskan pungutan hasil serta penguatkuasaan Akta Pengangkutan Jalan 1987 secara telus dan berkesan. Statistik sehingga kini menunjukkan JPJ menguruskan sejumlah 33.05 juta buah kenderaan di seluruh negara. Lebih kurang sama ramai dengan penduduk di negara kita. Dengan bilangan pemegang lesen memandu sejumlah 14.32 juta. Tuan-tuan boleh bayangkan betapa besar tanggungjawab mandat yang dibagikan oleh pihak kerajaan oleh JPJ untuk mengurus lia sejumlah statistik data kenderaan di seluruh negara ini. Beliau berucap pada majlis pelancaran duit syiling kenangan JPJ Malaysia di Putrajaya. Duit syiling kenangan tersebut merupakan simbolik bermakna sempena sambutan ulang tahun ke-75 jabatan berkenaan. 8 pos kawalan baharu pasukan gerakan UMNO PGA akan dibina di Sabah dan Sarawak bagi meningkatkan tahap kawalan sempadan negara. Jelas Timbalan Ketua Polis Negara, Datuk Seri Mazlan Lazim, setiap pos melibatkan kekuatan anggota dan pegawai seramai 26 orang. Pos di Sarawak termasuk pos Tapak Megah, Belaga dan pos Ulu Sungai Paku, Undup, di Seri Aman, kendalian Batalion 10. 5 pos lagi, pos Biawak dan pos Raso di Lundu, pos Sebubuk, Bau, pos Sapit, Padawan dan pos Temung Mura di Serian dikendalikan PGA Batalion 11. Manakala di Sabah, pos Pegalungan di Keningau kendalian PGA Batalion 16. Inilah pos-pos baru yang kita akan dapat dan kita lihat bahawa memang di Sarawak banyak pos yang kita dapat kerana sempadan dia panjang, iaitu dengan Kalimantan dengan Indonesia adalah sepanjang 1,645 km. Dengan Brunei saja iaitu 528 km. Manakala bagi Sabah 481 km saja. Jadi bermakna bahawa begitu panjangnya border. We'll be right back.
Sukan, kita saksikan perkembangan bola sepak tempatan. Barisan pemain muda negara perlu mendapat minit permainan secukupnya bersama pasukan di peringkat domestik. Menurut bekas pengarah teknikal Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM, Dato' Ong Kim Swee, ia bagi memastikan skuad negara mampu memberi tentangan pada kempen Piala Asia bawah 23 tahun 2022. Menjadikan Korea Selatan, Australia dan Jepun sebagai contoh, pengendali Sabah FC itu berkata kebanyakan pemain mereka beraksi di Liga Utama negara masing-masing. Malah ada yang turut menimba pengalaman di luar negara. Tambah jurulatih kelahiran Melaka itu, elemen diperlukan setiap pemain muda dalam mencapai kematangan permainan adalah peluang dan pendedahan. Datuk Kim Swee pernah mencipta sejarah membawa skuad bawah 22 tahun negara layak buat pertama kali ke pusingan akhir Piala Asia bawah 23 tahun pada 2018 di China dan mara sehingga ke suku akhir. Bagaimanapun, skrip sama gagal diulang apabila Malaysia gagal meloloskan diri pada edisi 2020. Skuad bawah 22 tahun negara kendalian Brad Maloney layak secara automatik ke Uzbekistan selepas menjuarai saingan kumpulan J pusingan kelayakan di Ulaanbaatar, Mongolia baru-baru ini dengan rekod tanpa kalah dan tanpa bolos. Majlis Olimpik Malaysia MOM mencadangkan untuk menubuhkan sebuah organisasi bagi memantau sukan berprestasi tinggi. Ia akan menggabungkan pihak MOM dan wakil-wakil agensi kerajaan. Jelas Presiden MOM Tan Sri Norza Zakaria, ini perlu sebagai persediaan bagi menghadapi Olimpik Paris 2024 dan Olimpik Los Angeles 2028. Organisasi sukan berprestasi tinggi yang dicadangkan ini perlu bebas dari sebarang perubahan struktur kerajaan atau politik. Kita menganggap bahawa perkara ini sangat penting sekiranya kita ingin memenuhi aspirasi 2024 dan 2028. That is endorsed by MOM dan juga telah dalam syarat tersebut dianggotai oleh wakil dari KBS, MSN, ISN dan juga Kementerian Pendidikan. Beliau berkata demikian kepada media selepas mempengerusikan mesyuarat lembaga eksekutif MOM kali kedua sesi 2021-2025 di Ibu Negara. Sementara itu, bagi memastikan pembangunan akar umbi terus berkembang pada masa depan, MOM turut mencadangkan agar Kementerian Pendidikan Malaysia KPM menambah bilangan sukan yang dipertandingkan dalam Majlis Sukan Sekolah-Sekolah Malaysia. Antara yang dicadangkan ialah sukan mempertahankan diri seperti silat, karate dan wushu. Daripada 24 sukan yang diluluskan dalam kalender ataupun aktiviti MSSM, untuk menambah sukan-sukan seni mempertahankan diri yang selama ini telah banyak memberi sumbangan pingat dalam temasya-temasya sukan. Saudara, berita tengah malam berakhir di sini. Pastikan anda lakukan ujian kendiri COVID-19 sebelum melakukan perjalanan rentas negeri dan sentiasa jaga SOP. Yang sahih hanya di Berita RTM. Saya Nurul Aliz, Aidil Akhbar mengucapkan salam hormat dan selamat malam Malaysia.